Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Terengganu meramalkan jika hujan berterusan, ia akan menyebabkan risiko banjir kilat di negeri itu. Menurut Timbalan Pengarah JPS Terengganu, Osman Abdullah, banjir tersebut berpunca daripada air yang tidak dapat turun ke sungai atau kawasan itu mempunyai masalah perparitan. Setakat ini, katanya situasi banjir kilat berlaku di Kampung Padang Kamunting dan Kampung Sungai Buaya. Kita rekodkan masih lagi berlaku hujanlah. Sehingga hari ini sebanyak 96 mm. Cuma pada pandangan saya, apa yang berlaku ini, hujan yang berlaku ini yang dikategorikan sebagai lebat di kebanyakan kawasan boleh menyebabkan risiko banjir local flooding ataupun banjir yang menyebabkan air tak dapat keluar ke sungai walaupun pada saat sungai masih lagi rendah. Terengganu secara keseluruhannya terlibatlah di semua daerah, terutama di daerah Siu dan juga Hulu Terengganu. Untuk makluman, di daerah Siu khususnya telah berlaku banjir. Boleh saya katakan di terutamanya lokal sadik, termasuk di Kuala Nerus, seperti di Kampung Padang Munting dengan Kampung Sungai Buaya di Dungun. Dalam kita punya 42 stesen cerapan hujan, kita telah rekodkan untuk hari ini sahaja hujan turun di antara 20 hingga 100 mm. Dan hujan paling tinggi yang kita rekodkan pada hari ini adalah di hulu Sungai Marang, iaitu Bukit Diman di kawasan lembangan Sungai Marang, lebih tepat lagi di hulu Terengganu sebanyak 104 mm. Dan sehingga kini hujan yang turun secara puratanya bermula pada 1 November yang lalu sehingga hari ini lebih kurang 200 mm lebih. Oleh demikian, semua tanah-tanah dah sepu, tapi peningkatan air sungai kita masih lagi melihat ada peningkatan tapi secara tidak terlalu ketara. Setakat ini, dua sungai melepasi paras amaran iaitu Sungai Telemung di Hulu Terengganu dan Sungai Nerus Kampung Bukit Setio. Manakala tiga sungai telah melepasi paras waspada iaitu Sungai Calok, Sungai Nerus dan Sungai Setio.